Okay, so kita ada tiga barang ni. Limit Cinderella dah stok kat kedai. Ada kat Liza. Mai. Kedai buka sampai ke 7 lah hari ni. Boleh mai. Assalamualaikum, Mila. Salam dari Brunei. Hai, salam dari Brunei. Apa khabar dari Brunei? Hai, happy ke? Okay, untuk skin kita bagi cantik. Spray dulu bagi kulit kita glowing. Okay, contoh lah ni lah. Bila contoh balik lah. Tadi tak boleh tunjuk. Tak ada lah ni. Hai, Sida Kowe. Sida Kill Kowe. Apa dia tu? Sorry lah kalau Bila baca tak kata. Pakai je nama apa? Muka sega. Pakai ni kok ni. Tiga barang ni je pakai skincare saya. Orang duk tanya pakai skincare apa. Ingat ke pakai banyak. 10-20 skincare dah. Tiga barang lah. Okay, so kita pakai dulu. Spray lah. Kita spray dulu skin kita. Okay, bagi dia seimbangkan pH kulit dan juga bagi nampak glowing macam ni. Bagi kulit cantik gitu. Lepas tu, okay, next Bella akan pakai Argania Moisturizer. Next kita akan pakai Moisturizer Argania. Yang ni yang banyak mengubah skin Bella hampa. Memang best sangat-sangat. Siapa yang ada masalah kulit, try pakai. Dan yang paling best, okay, yang paling best, dia tak melekit langsung. Okay, letak je dekat skin. Dia ni apa dia? Dia moisturizer. Dia pelembab kulit sayang. Siapa yang ada masalah kulit berlubang. Kita ada customer juga kulit berlubang yang kawah tu. Skin dia terus cantik guys. Aku lebih-lebih buat tangan aku sayang. Kadang-kadang muka elok, tangan kerah kedekung. Kita kena bagi tangan lembut sekali. Hai Bella, saya kuat ke salam. Dia bila letak je kulit jadi macam kacau. Serius abang apa? Kulit macam kacau. Okay, dan Bella nak umumkan, cikgu umumkan, nak bagi tahu kulit jerawat, kulit jeragat paling elok kok. Memang keluar jeragat sebab ramai dah customer kita jeragat kurang, jadi elok balik dah skin. Duk ketuk-ketuk pakai 10 bulan dah EWE tu tapi tak habis lagi. Ya, memang lama habis weh, cantiknya skin kat Bella. Biasa saja. Hai Rin. Bella skin type apa, dry ke bukan? Bella combination ke arah oily. Combination tu oily sayang. Hai Rin, thank you Rin. Okay, lepas tu yang bestnya dia boleh buat eye cream sekali. Bella tak pakai eye cream. Mereka tanya kulit bawah mata nak pakai apa. Bella tak pakai eye cream langsung. Bella baru pakai ni je. Bruno set tu. Ya. Apa tengok lah. Ni tak ada filter, tengok lah. Okay. Dia kalau ada jerawat, jeragat memang elok sangat-sangat. Okay, apa dia yang ada dekat dalam ni, kita bagi tahu sikit lah. Dia ada niacinamide, dia ada dekat dalam ni hyaluronic acid, dan yang paling best dia ada dekat dalam ni peptide. Okay, untuk masalah aging, kulit lendok, kulit ada orang panggil apa, jeragat, dan juga ada fine lines, memang sangat-sangat bagus lah. Siapa yang nak beli saiz kecil 29, beli saiz yang pertengahan ni 55, beli saiz besar RM75. Okay, RM75 je harga dia, RM75 sahaja 50 ml. Yang ni benda yang sama lah tiga ni. Benda-benda yang sama sahaja. Spray bottle tadi tu apa? Ni lah. Bella punya ni. Okay, untuk pakai sebelum kita pakai ni. Ada yang besar dah ke Argania? Baru keluar. Okay. So, next Bella akan pakai sunblock. Sunblock hari-hari kena pakai. Jangan lupa. Kita pakailah moisturizer banyak mana pun. 5 kati moisturizer. Tak pakai sunblock tak jadi. Kulit tak elok. Sebab sunblock ni, dia akan protect kita punya skin daripada UV. Dia macam kita letak satu shield. Kita pakai satu topeng ataupun satu kita letak macam kata kita, okay, lauk, kita tudung. Macam tu. So, bila kita pakai dia hampa, dia akan protect kita punya skin secara total. Secara menyeluruh daripada UV. UV ni dia ada UVA dan juga UVB. Okay, UVA ni apa? UVA ni yang akan menjadikan kulit kita penuaan. Aging. UVA. Kalau UVB pula, dia akan burnkan skin. So, kulit kita akan jadi gelap. Bukan gelap apa, dia jadi nampak macam kelaruh lah, kotak. Belah ni jadi putih, belah ni jadi hitam. Itulah burn tu. So, yang ni bila hampa pakai, dia takkan burn. Macam Bella pergi snorkeling kau, pergi mana-mana, Bella memang akan pakai. Kan Bella duk buat aktiviti luar. Bella kan suka buat paragliding lah. Bella suka main apa jet ski lah. Kalau Bella pergi mana-mana, kan Bella jenis main benda-benda outdoor. So, Bella akan pakai sunblock ni so kulit kita takkan rosak. Takkan naik jeragat. Punca jeragat tu memang UV lah. So, bila kita pakai dia, dia akan tapih. Bila pakai dia, skin nampak cantik. Okay, dia ada tint, dia ada colour dia. Memang cantik. Kulit nampak merah-merah, pink, elok je. Yang lebih-lebih ni buka tangan. Tangan boleh pakai juga lah. Siapa yang nak pergi ambil lesen ke apa ke, hangat kan. Ataupun menegur tepi jalan ke kan. Raja-raja di luar tu hangat-hangat. Boleh pakai kat tangan apa semua sekali. Buat macam lotion. Dia boleh protect kita punya skin. Satu ni memang tahan nak mampu. Satu ni memang tahan nak mampu hampa. Nak tengok sunblock ya. Packaging dia duduk kat atas ni. Saya Bella tunjuk. Okay, Bella sapu je dekat kulit. Dia tak boleh pakai banyak terus. Sikit-sikit dulu saya kita layer. Sikit-sikit lepas tu kita layer dia. Okay, sapu dulu. Sunblock EWE. Ya, betul. Sunblock EWE. Skin cantik sayang. Okay, kalau kata hampa rasa macam sikit ataupun rasa macam tak puas hati, boleh layer dia. Letak je lagi. Beli EWE 2 tak dapat sampul kau. Alamak, Argania je sayang.
EWE nanti masa nak dekat raya. Harganya kami semangat buat sampai raya awal. Okay, hampa boleh je double dia. Hampa boleh layer, letak je. Tak ada masalah. Jumpa Kak Bella malu nak tegur. Allahu akbar, awak tak mau tegur. Tegur je Kak Bella tak marah lah. Marah kawan tu tegur Kak Bella. Jumpa dekat eskalator. Ha Kak Bella dia kata, ha bagus tegur. Ha tak apa tegur Kak Bella tak apa lah. Ha. Hampa takut silap orang lah. Akulah tu kalau jenis tak ketawa hello. Skin moist cantik je. Lagu tu baru betul kan kita nak jaga skin. Kita make up saja boleh make up hampa. Tapi kita nak jaga skin juga betul tak? Ha okay, next kita akan buat kening sikit. Ha, hari ni make up simple je hampa. Tak mau make up teruk-teruk sangat. Simple-simple bagi segak. Okay, so Bella akan buat kening pakai CPG hampa. Ha, CPG. Saya memang suka tengok Bella. Terima kasih Emilia. Okay, Bella buat pakai CPG lah. CPG eyebrow gel. Ha, dia pun duk tanya, eyebrow gel apa yang elok dekat kening hampa? Jadi tak lari kening kita duduk tangtu saja. Ha, kadang kening pun ada kaki juga. Dok, apa kata dia sekarang tu dia jadi nak kotak-kotak kan? Yang ni memang elok nak mampu hampa. Harga dia RM39 saja dapat percuma berih. Ni berih yang Bella guna ni hampa akan dapat secara percuma. Ha, kadang tu beli nak kena pergi cari berih lagi kan? Yang ni dapat percuma. Baguslah moisturizer tu senang bawa travel. Ya betul, dia ada 2-3 saiz lah. Nak beli hak kecil boleh, hak besar sekali boleh. Ataupun hak tengah-tengah pun boleh, tak ada masalah. Ikut pada bajet dan ikut pada keperluan kita. Kita pakai macam mana. Kalau dah biasa pakai, ambil besar tu memang untung. Sebab kita nak kena beli lagi nanti kan. Harga dia tu untung. Eyebrow gel tu colour brown ke? Ya betul, colour brown. Memang cantik sangat-sangat hampa colour dia. Bella suka. Bella suka brown-brown yang macam ni. Tak mau lembut sangat, tak mau terang sangat. Elok dah. Yang ni kod dia memang elok dah, sebab tu Bella jual satu kod ni saja. Dia ada 3 kod tapi Bella jual satu kod. Sebab Bella tahu kod ni memang paling cantik. Sesuai untuk semua orang. Kod nombor 01, harga RM39 saja. Boleh tekan link kat bio atau tekan nombor kat bawah. Kak Bella nak tengok inai. Yang ni warna merah, warna merun, yang ni color merah. Memang cantik tak tahu nak habang. Hampa yang suka pakai inai, pakailah. Serius lawa nak mampu. Color dia memang tak luntuk. Bella basuh pinggan semalam masak nasi lah apalah, makan nasi pun semua. Color tak luntuk hampa. Pakai dah pakai bila marin pakai. Lepas tu pagi hari ni dah oren, tak jadi oren lah, jadi merah lawa je nampak. Tak jadi oren-oren, tak mau. Kita tak mau macam tu. Kita nak inai kita tahan kan. Satu minggu pun duk merah menyala macam baru lepas pakai. Serius. Inai apa Bella? Inai Dekno. Nama dia Inai Dekno. Nama adik Bella. Adik Bella nama dia Dekno. Inai Dekno. Bella bubung. Hampa boleh pergi beli sekarang. RM22 sahaja. Memang elok nak mampu. Packaging pun lawa. RM22 packaging lawa nak mampu. Ni warna merah, ni warna merun. Ada dua colour. Ikutlah nak pakai warna apa. Bella cakap macam kereta api lah. Tak penat ke Bella? Tak penat. Bella pakai kod apa tu? Kenin lah. Bella kat kod 01. Bella masuk kod 01 sayang. Memang elok insyaAllah. Siapa yang nak beli, packaging ni pun lawa lah. Kita ada kotak apa semua. Dapat sekali dengan beruih kita pakai tak sat. Baru RM39. Boleh pakai setahun. Memang tahan. Saya pakai lama mana dah tak habis. Memang tak habis. Lambat nak habis. Okay. Berapa satu inai tu Bella? RM22 je sayang. RM22 saja. Memang elok. Boleh pakai 70 ke 100 kuku. Makna kata boleh pakai 10 kali. 10 orang tak habis lah. Bella pakai lama mana lah. Memang tak habis. Satu botol tu lambat nak habis. Okay, so Bella nak buat kening. Okay, kita buat kening. Bella pakai apa buat kening ni? Pakai concealer daripada foundation Okaya. Dia foundation sebenarnya, tapi Bella buat jadi concealer kening. Sebab dia memang elok hampa. Dia boleh jadi concealer. Bila kata dia elok, dia pekat elok hampa. Bila kena kat kening tu, dia katup habis bulu-bulu. Hai Bella, harganya area petaling ada tak? Ha kah? Siapa yang nak ni? Siapa yang COD ke yang jual area-area petaling apa tu? Petaling apa? Nak baca, tak lepas. Okay. Memang best harganya masyarakat. Saya dah pakai 6 bulan dah. Ya betul. 6 months. Alhamdulillah hampa. Siapa yang biasa pakai harganya, dia petau lah. Hampa tak cari lain dah. Kita nak kesan yang terbaik dengan harga yang boleh mampu milik lah insyaAllah. Kalau tak mampu milik lagi, tak apa. Kita slow-slow. Jangan kita ambil jalan singkat. Beli yang harga ni sangat murah-murah sangat tapi tak elok. Apa kulit jadi habis naik pelik-pelik. Jangan. Kita tak mau. Bella pun biasa juga duduk di macam tu kan. Tak apa, kita invest sikit. Kita nak beli pakai kat muka kita. Hai Bella, yo. Saya tengah pakai Arganio sekarang alhamdulillah. Sesuai muka even apa tu? Alhamdulillah sesuai dengan muka even mula-mula tu naik bintik. Ya betul, dia keluar balik hak mana yang kotak-kotak tu. Sebab kadang tu kulit kita ni kita biasa pakai skincare yang tak sesuai. Lepas tu dia keluar balik lah hak yang tak elok tu. Lepas tu memang kulit licin. Bila kenapa kita make up lepas berapa jam skin jadi gelap? Tu oksidas sayang.
foundation dia oxidize. Beli foundation yang tak oxidize ataupun beli foundation yang satu colour cerah sikit. Sebab foundation oxidize lah tu. Okay, so Bella akan letak foundation dekat muka, tapi Bella letak sikit je. Bella tak mau pakai foundation banyak hari ni. Okay, Bella tak mau pakai foundation banyak. Kening on point cantik. Tak ada nyawa kening biasa-biasa je hari ni. Kita malam ni baru kita make up bagi segak. Malam ni kan nak make up look Zara Zio hak yang Datuk Alha. Bella nak cetak apa? Bella 27 bulan ni kan ada apa? Ada event habaq kat Datuk Alha make up Bella sat. Lepas tu Datuk pun okey lah tengok Datuk kena pi umrah. Tak boleh lah. Kan dok syok gak lah. Hampa boleh tengok Datuk Alha make up Bella. Tak apa. Nanti kita buat kita set lain. Okey ni dia. Okey kita ambil sugar gold. Bella suka bau dia. Okay, kita letak dua titik je hari ni sebab Bella pakai sikit je. Sebabkan muka Bella hari ni foundation sikit. Hang gila ke apa? Foundation dah lah sikit saja. Lepas tu hang nak buh minyak banyak bawah. Okay, hari ni memang kita buat look foundation sikit lah macam tu. Bella kalau hari yang Bella tak make up betul-betul. Macam tak make up yang tebal-tebal. Bella memang letak foundation sikit je apa? Sunscreen tu boleh jadi primer. Yes, betul. EWE memang dia boleh jadi primer. Bella memang letak foundation sikit-sikit macam ni je. Kalau hari yang Bella tak make up teruk-teruk lah. Make up simple. Baru siap tengok Nisa datang sini pula. Aha, Nisa make up orang kau. Make up pengantin kau. Kau Nisa make up pengantin lah. Okay, so Bella akan dab macam tu. Nampak? Nah, skin jadi glowing. Cantik je. Pakai ni, sugar gold. Pakai sugar gold. Campur dengan apa punya, apa blendkan dengan apa punya foundation. Memang lawa. Serius lawa gila. Agak berapa bitok tu? Minum tu sakit perut tak? Ya, dia bagi berak. Pagi-pagi tu bangkit memang perut dulu lah. Hai, assalamualaikum. Bitok satu kotak berapa? 59. Okay, so kita dah siap yang tu. Bella akan ambil kod light pula. Yang tadi kod medium. So ni Bella ambil kod light. Bella akan letak bahagian bawah mata yang banyak sangat. Sebab Bella nak buat sebagai Bella punya concealer. So Bella lupa bawa concealer. Bukan lupa bawa concealer, lupa bawa beg makeup. Memang semua lupa. Sebenarnya bukan lupa, nak letak apa hilang. Tak tahu duduk tak mana. Okay. Bitok mahal sangat. Tak ada rezeki lagi nak beli. Tak apa. Nanti ada rezeki boleh beli. Hai Bella. No English language hello here. Okay, so Bella blend. Okay. Coat light bawah mata. Sebab kita nak bagi nampak cerah bawah mata. Kita letak je foundation coat light. Macam tu. Okay. Blend. I cannot speak lah. Sat weh. Aku tak tengok cermin. Tak tengok cermin, tak tengok kamera. Hai Bella, selamat tengah hari. Hai Miza. Lagi-lagi siapa nama? Hai Bunga Ros Merah. Berapa sekotak Bella nak try? Bitok 59 sekotak. Okay, so next Bella akan pakai Torii Compact Powder. Bella akan ambil Code Natural lah, Code Natural. Okay, Compact Powder ni memang best nak mampus lah. Siapa yang ada masalah kulit berpeluh gila-gila tu, pakailah. Memang elok nak mampus. Dia akan block balik. Okay, peluh-peluh apa semua tu. Kulit hampa dia waterproof lah. Dia waterproofkan makeup hampa. Macam kalau nak bagi lekat kat mask tu tak lekat lah. Tak hampa. Lalu je makeup kat mask kan. Bella spray nak cari kat mana? Tekan link kat bio. Kita akan bagi. Gebu ke depan lah. Tak sat ni kalau tak makeup tok parik ni muka. Hai Bella. Bella WhatsApp nak beli inai. Tu dia. Buah foundation sikit je. Apa pakai ni? Pakai bedak ni. RM63 eh satu. Elok nak mampu eh. Lebu. Kak Bella sebut nama Nurin Sabrina. Hai Nurin. Apa fungsi spray tu Bella? Nak bagi tahan makeup, bagi skin cantik. Boleh. Aku buat tudung macam mana ni? Loh, bukan tudung ni nak tudung. Ya Allah tudung pas belakang dah. Haram. Tak pasal. Bella jumpa Sally dekat mana? Sally lah. Sally jumpa dekat event. So Bella tak boleh nak buat shading hidung sebab Bella tak ada shading. Ada tak tak ada lah weh. Bella lupa bawa. Jadi huduh lah makeup aku hari ni. Lepas tu Bella tak ada eyeshadow sebab so Bella akan pakai Bella punya lip matte saja buat eyeshadow. Okay, so Bella akan ambil eyeshadow Bella, kod Bella. Dia ada satu kod yang kod Bella ni boleh buat color yang cantik lah yang ni untuk buat eyeshadow. Bella memang tak ada tak bawa barang makeup. Hilang apa tau beg makeup aku. Aku jenuh cari sekejap lagi. Macam mana aku nak buat live. Tengok sekejap lagi Bella cari tengok. Okay, so Bella pakai Bella punya lip matte saja. Macam tu. Okay, colour dia cantik. Yang ni kod Bella. Okay. Berapa harga bedak warna pink tu Bella? RM63. Aduh, makeup nak berok pada. Pungkuk pun waktu ni juga. Dia nak bersin. Tak weh. Okay, so. Aduh, pungkuk nak berok pula. Tak weh. Okay, so kita buat warna macam ni je. Sebabkan saya tak ada eyeshadow, saya hantam. Satu kali lah.
Bella orang mana? Luk setiap. Saya duduk setiap. Oh, lawa kat eh. Nakal Bella ni keluar colour cantik-cantik. Pandai Bella rancang. Ha, Bella dah lama lalai hampa yang rancang lah kata. Okay, so Bella letak Bella punya lip matte juga. Aku dah memang tak ada apa dah nak bubuh. Cantik je colour Bella ni. Ni colour Bella nak kot Bella nama dia. Dekat edition Jewel. Okay, lip matte baru Bella. Hampa boleh pre-order dah. Elok dah Bella eh. Make up lagu ni lah kot eh. Tak ada apa. Barang make up tak ada. Boleh lah tu. Nanti kan Bella sama tengah hari. Mak tengah hari. Elok dah Bella. Benda tak ada kan. Okay, siap. Benda tak ada kita buat lagi dah. Benda tak ada. Bag make up hilang. Ui, lawa je. Lawa je kan. Lepas tu tak rosak pun make up tak lari pun. Okay. Okay, so next kita akan pakai lip matte Bella. Okay, so kita akan ambil daripada kod Jewel. Okay, Jewel Edition. Terbalik pula sengit-sengit. Okay, so harga dia cuma RM29 sahaja. RM29 sahaja weh. Murah nak mampu lip matte Bella. Dua colour. Dua colour guys. Bayangkan hampa boleh dapatkan lip matte yang cantik gila-gila. Dua colour dengan harga cuma RM29 sahaja. Dua colour dapat dua. Okay, so kita ada kod Jewel. Okay, yang ni kod Bella. Yang Bella letak kat mata dengan pipi tadi. Okay, yang ni. Okay, kod Bella. Sebab apa Bella bagi nama Bella? Sebab Bella paling suka colour ni. Bella punya colour killer lah. Colour yang paling Bella suka. So, Bella letak nama Bella. And then, kita ada kod Lady Boss. Sebabkan dia duduk sebelah Bella, dia nama dia Lady Boss. Hari ni, kita akan pakai Lady Boss ni, guys. Okay, so, dua colour RM29 sahaja. Okay, yang paling bestnya, dia memang tahan. Dia tak melekat dekat tempat lain kalau kita pakai dia. Dia tahan lama, ringan. Tak macam pakai apa. Kita tengok lah. Yang ni colour Lady Boss. Okay. Oh, tengok. Dia smooth gila-gila. And then bila kita buat macam ni, dia akan melekat kat atas tanpa keluar di bahagian bawah. Tu makna kata lip matte tu pigmented. Sayang. Dia tak terkeluar. And then tengok lah. Dia smooth sangat-sangat. Dua colour ke satu kotak? Yes. Dua colour RM29 gila weh. Hak patutnya bila beli je RM40 pun boleh ni. Orang beli lah kalau RM40 pun. Sebab memang elok. Tu. RM50 boleh jual. Tapi kita jual kat hampa RM29 je gila. Haa. Ya Allah gila orang nak mampu. Mas tak tahu nak habat. Okay, hari ni kod Lady Boss. Oh, lawa lah. Nak tergelak dengan hidung. Okay, next kita nak tunjuk sikit. Kita ada, kalau makan tak keluar. Okay, so kita ada kat sini kod melekat kat mask tak? Tidak lekat. Okay, so ni kita ada kod Diva. Aku macam nak pakai lah. Tapi macam, ni kod Diva weh. God, elok gila. Kod Diva. Dia warna burnt orange. Okay. Orange bata. Orange bata. Memang elok gila. Okay. So, next kita ada kita punya Love. Yang ni gorgeous. Kod gorgeous, guys. Lau gila kala ni. Sebab bila nak pakai. Bila geram lah. Bila suka kala ni. Jangan nak pakai. Sebab dia orang kata kat aku. Han kata nak pakai lebih pun. Sebab. Zoom dekat bibir kat sana. Semua je kala cantik. Memang. Memang semua cantik. Orang marah kat Bella tahan ni Bella pilih colour semua elok-elok. Aku pun tak nak beli orang satu. Beli semua lah. Semua kalau beli 6 colour ni baru RM87 je. Gila. Amat terkeluar. Nak niat sampel tau. Aku pakai lama lah. Nak niat Bella tau. Orang lain tak ada lah. Tak ada siapa boleh pakai lagi. Yo, oh, colour ni lawa lah pulak. Bella pakai colour ni lah hari ni boleh tu. Rasa colour ni sesuai lagi kan? Okay, ni kot gorgeous. Apa suka colour kau eh? Nak agent JV ada? Siapa dia duduk lalu pakai dia aku? Lawa tak colour ni weh?
Bila suka colour ni lah. Dia colour oren lembut tak? Okay, kalau hampa nak mix dengan Diva, ni ikut Diva yang dia punya, dia punya kawan dia. Kalau hampa beli. Oh, dia punya kat tengah. Cinta. Cinta guys. Guys. Kami kenal Lady Boss. Nak zoom lah. Okay, ni colour daripada edition gold. Okay, last kita ada edition diamond. Ni bila pakai dah kemarin. Aku, aku tak boleh tengok video aku. Tapi tak apalah. Nampak macam mana benda tak ada. Yang ni apa dia? Okay, yang ni Be Love. Ni kod Be Love. Yang ni cantik. Yang ni colour yang bila kata Cik Kasha selalu pakai tu. Oh, bagi belagak dah. Okay, kod Be Love. Muka Bella cara budak tak ke shading. Jangan kata macam tu. Aku dah tak ada ni. Yang ni kod Madam. Yang ni bila pakai dah kemarin. Okay, so ada 6 colour semua. 2 colour RM29. Murah gila. Okay. Okay. Buat macam tu tau untuk kau. Untuk buang yang kat dalam-dalam ni. Okay, kan yang bila buat ni. Untuk buang yang kat dalam ni, so dia akan lekat kat sini. Okay. Awet muda. Kod gorgeous cantik. Ha. Okay, so bila ulang balik ni Bella. Yang ni kod Lady Boss. Yang ni kod Diva. Yang ni kod gorgeous. Yang ni kod jangan lupa Be Love. Yang ni kod Madam. So ada 6 colour. Okay. So boleh dapatkan. Okay, so boleh nak pakai mascara sikit. Aku tak boleh tengok muka aku gelok. Muka memang nampak bogel kan. Tak ada mascara. Lepas tu tak ada hidung. Tak ada hidung. Tak ada shading. Masa macam du gila muka. Okay, pakai mascara sikit. Ni mascara Bella juga. Okay. Tekan link lah kalau nak beli. Tu compact powder brand apa? Mili. Saya dah beli dah mascara Bella. Memang best. Ya, best gila weh. Memang bulu mata hampa melentik sehari. Lepas tu memang elok. Tak payah kepik pun melentik Arabi. Tu. Beza tak belah ni? Belah ni gila weh. Bila zoom lah. Oh. Harga berapa? Mascara lah. RM35. Dia takkan bergumpai-gumpai tu. Bella tak suka. Bella suka bagi nampak natural. Macam ni. Macam tu pasu tak? Ha, beruak. Lens Bella pakai lens apa? Lens Bella sendirilah kod natural. Bella pun ada rancangan nak pergi Penang juga. Tapi tak tahu apa bulan. Tak mau janji kan. Tak janji dengan keluarga Bella. Tengok tak jadi. Mampus aku. Ingat nak pergi juga batu peningi. Bila nak duduk tu lah, Golden Sand tu, hari tu pergi duduk situ, syok. Syok gila. Kalau tak pakai makeup, buh dah. Okay. Ha, macam tu sudah lah. Nak tergelok dengan hidung lah. Tak apa lah. No. So, kita tunggu sekejap lah. Kali kita spray balik. Tapi tunggu sekejap dulu. Ha, tengok Bella pak makeup, tisu penuh. I love you so much. Saya kita live lain tau. Okay, saya Bella mesti live lain yang boring-boring. Okay guys, I love you so much. Bye-bye. Lawak makeup hari ni, hidung tak ada. Bye-bye, I love you.